Selamat datang ke channel Nazir Abdullah, channel yang membahaskan berkaitan alam pembonsaian. Baiklah teman-teman, pada perkongsian video tutorial pada kali ini saya akan kongsikan kepada anda sambungan dari video yang pertama, yaitu berkaitan cara kita ataupun langkah-langkah kita membuat bonsai daripada pokok bunga kertas. Okey, masih ingat lagi kan teman-teman video saya yang sebelum ini ya, yaitu cara ataupun langkah pertama yang kita perlu lakukan kepada pokok bunga kertas, yaitu dengan menggunakan ranting. Kita menyemai ranting seperti ini ya teman-teman ya, seperti ini ya. Oke, sekarang adalah part yang kedua ataupun bahagian yang kedua. Apa yang kita perlu lakukan sebelum kita menjadikan pokok bunga kertas kita semai sebagai sebuah bahan bonsai. Oke, apabila kita sudah semai mana seperti ini ya, nampak dah tumbuh daun, dah subur ya, seperti ini. Ada semaian ranting ya, dan kita juga sudah dapat melihat di sini ya teman ya, ada akar yang sudah tumbuh ya dalam ni. Jadi langkah selanjutnya kita lakukan di sini ya teman ya, apa ya, langkah selanjutnya adalah kita akan keluarkan semaian kita ini teman ya dari gelas ini ke tempat yang lebih besar. Ini adalah tujuan untuk kita membantu mempercepatkan lagi kesuburan pada ranting pokok ini. Okey, langkah kedua adalah kita membantu mempercepatkan kesuburan ranting pokok bunga kertas yang kita semai ini nanti. Okey. Apa yang kita perlu lakukan di sini ialah teman-teman ya. Okey, kita perlu sediakan bekas ya untuk kita menempatkan semaian kita ini nanti. Okey, ataupun untuk tempat kita memindah. Okey, untuk tempat itu teman-teman ataupun bekas ya, anda boleh menggunakan pasu. Okey, botol-botol ataupun bekas-bekas sekitar semula boleh. Yang penting itu sesuai. Pastikan saiz bekas tersebut lebih besar daripada gelas ini ya, lebih besar. Okey, di sini saya menggunakan polypack ya, polypack seperti ini. Okey, sebagai tempat untuk kita memindahkan semaian ranting pokok bunga kertas ini nanti. Okey, kemudian apa yang anda perlu sediakan di sini ialah anda nak sediakan media tanam teman, di tanah teman ya. Ini adalah tanah ya teman, ini adalah tanah ya, dimana jika boleh teman anda boleh menggunakan tanah subur ya, tanah suci. Lepas tu anda juga boleh menggunakan campuran dari kompos ya, kompos ataupun bahan tanah organik ya, yang anda boleh beli di kedai-kedai menjual barang-barang pertanian. Okey, anda juga boleh menggunakan baja organik daripada sisa kotoran kambing. Okey, kotoran kambing ataupun kotoran ayam boleh digunakan. Apa yang penting untuk penggunaan najis kambing ataupun ayam, pastikan najis tersebut sudah diproses. Maksud saya di sini teman-teman ialah sudah dibiarkan lama ya, sudah dibiarkan lama, paling lama lagi baik. Okey, contohnya dalam 6 bulan 1 tahun seperti itu. Okey, campurkan sedikit di dalam tanah yang anda akan gunakan nanti. Ini semuanya adalah bertujuan untuk membantu mempercepatkan kesuburan ranting yang anda akan pindahkan nanti. Okey. Lepas tu sediakan ini untuk bahagian dasar nanti teman-teman. Untuk bahagian dasar saya menggunakan arang kayu ya teman, untuk kita letakkan pada bahagian paling bawah sekali nanti. Ini adalah juga bertujuan untuk membantu mempercepatkan pengaliran air semasa kita melakukan penyiraman pada semaian ranting bunga kertas kita ini nanti. Okey, anda juga boleh mencampurkan ya arang ini di dalam tanah, itu pun boleh juga. Okey, penting pastikan tanah ini teman ya, tanah yang akan anda gunakan ini nanti mempunyai sifat yang poros dan gembur. Okey, yaitu lancar pengaliran airnya semasa anda melakukan penyiraman, dan menyediakan banyak ruang-ruang di dalam tanah ini, yaitu untuk membantu memperbanyakkan akar cepat tumbuh nanti, di mana ruang akan tersedia banyak dalam tanah ini. Okey, itu adalah tujuannya mengapa anda perlu menyediakan media tanam ataupun tanah yang subur seperti ini. Okey, baiklah teman, kemudian kita sediakan air. Air ini tidak kisah teman, ada air hujan, okey, air perigi, air telaga, air sumur ataupun air pipe boleh digunakan. Okey, kerana bahan semaian kita sudah pun mempunyai akar dan kuat. Okey. Okey, baiklah teman-teman, kita teruskan kepada prosesnya. Okey, pertama sekali apa yang kita perlu lakukan di sini ialah teman-teman ya. Okey, kita sediakan polypack ini tadi ya.
Kita sediakan polybag-nya nanti tadi. Kita bukakan ya teman. Kita bukakan polybag ini. Kita bukakan ya. Pastikan polybag ini bersaiz lebih besar daripada saiz gelas itu tadi ya teman ya. Itu sangat penting, okey. Kerana kita memerlukan lebih banyak media tanam ataupun tanah untuk membantu mempercepatkan kesuburan semayang kita itu, okey. Ini, okey. Macam ni. Okey. Kemudian teman, apa kita perlu lakukan di sini adalah kita letakkan dulu arang kayu ini ya teman, arang kayu ni ke dalam bahagian bawah polybag ni ya. Kita masukkan sedikit ya. Masukkan ke dalam ini sedikit. Masukkan semua ya. Kita masukkan semua sebentar lagi saja. Seperti itu ya teman ya. Okey. Macam tu. Okey, ini nampak tak? Macam tu ya. Kita masukkan ke dalam tu arang kayu. Okey. Kemudian kita masukkan tanah tadi ya teman. Kita masukkan tanah ini ke dalam polybag ini. Nah teman, mulakan setiap pekerjaan anda dengan membaca bismillah ya. Mudah-mudahan apa yang kita usahakan akan mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Ini adalah usaha kita teman. Hasilnya nanti kita serah kepada Allah ya. Kita hanya mampu berusaha. Okey, itu adalah tugas kita. Tugas kita adalah berusaha dan hasilnya adalah Allah yang akan menentukan. Okey. Kita masukkan macam tu. Okey. Okey, kita angkat sikit. Sikit. Tarik sikit ya. Okey, kita letak macam tu sikit teman. Okey, langkah seterusnya adalah teman-teman, apa yang kita perlu lakukan di sini adalah okey, kita akan keluarkan ya, kita akan keluarkan semayang kita daripada gelas ni. Caranya sangat mudah. Sama anda kita membelahkan gelas ini dengan menggunakan gunting ataupun kita ramas sama sedikit ya teman. Kita ramas sedikit gelas ni agar tanahnya longgar. Lepas tu kita tekan sikit bahagian bawah ni. Tekan sikit agar tanah tu menjadi longgar ya. Jika boleh teman-teman ya, pastikan anda tidak semampunya anda mengekalkan agar tanah ini tidak terpisah daripada semayang kita ini. Jadi tipsnya kita letak tangan macam tu teman, masukkan ranting tu di tengah-tengah jari kita ya, macam tu, nampak tak? Masukkan macam tu ya. Lepas tu kita terbalikkan gelas macam ni, terbalik. Okey. Lepas tu kita push sikit. Agak keras ya teman-teman, kita lemas-lemaskan dulu ya. Okey, macam tu nampak. Teman-teman. Ya, ya. Macam tu. Kita tarik dia keluar. Okey. Nampak. Kita tarik dia macam tu. Tarik. Okey, nampak tak? Lepas tu kita masukkan ke dalam polybag ni tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Macam tu nampak tak? Okey. Mudahkan. Kita tekan sikit. Lepas tu kita tambahkan lagi ya. Kita tambahkan lagi tanah ke dalam ni. Kita tambahkan lagi ya.
ya teman-teman ya. Kita tambah sehingga benar-benar menutupi tanah yang ada pada ranting tadi ya. Oke, langkah selanjutnya adalah teman-teman apa yang kita perlu lakukan di sini adalah kita akan padatkan dulu ya teman-teman ya. Padatkan dulu tentu. Itu kita siram ya teman ya. Kita siram dengan menggunakan air, oke. Kita siram dengan air ya. Oke, baiklah teman-teman. Setelah selesai kita melakukan penyiraman seperti itu ya. Apa yang kita perlu lakukan seterusnya adalah kita letakkan semua yang kita ini tadi ya teman-teman. Oke, kita letakkan dulu di tempat teduh dulu, oke. Agar dia tidak stres. Kita letakkan dalam 2-3 hari macam itu ataupun 1 minggu ya. Perlulah kita letakkan di tempat yang lapang supaya semua yang kita ini terus mendapat sinaran matahari yang mencukupi, oke. Oke, dan sekiranya musim hujan, oke, kita letakkan di tempat lindung dulu, jangan sampai terkena hujan seharian, oke, karena boleh menyebabkan tanah ini dalam keadaan basah. Ini mungkin juga boleh menyebabkan pokok kita akan menjadi mati, oke, karena tanah terlalu basah menyebabkan akar-akarnya membusuk. Oke, kemudian apa yang kita perlu lakukan selepas itu ya teman, kita adalah sentiasa menjaga kelembapan ya, kelembapan pada tanah ini tadi, oke, dan kita adalah memberi baja. Ini adalah untuk membantu mengekang penyuburan ataupun kesuburannya ya, oke. Sama ada Anda menggunakan baja organik ataupun Anda menggunakan baja kimia, boleh, oke, boleh saja digunakan. Ini tergantung kepada Anda. Sekiranya Anda mudah mendapatkan baja organik, boleh gunakan baja organik, oke. Juga boleh dibeli di kedai-kedai barang pertanian. Ataupun Anda mudah mendapatkan baja kimia, boleh juga ya. Seperti baja mutiara, NPK 15-16 ataupun NPK 16-16, oke. Ataupun baja urea, boleh juga digunakan, tapi tidak terlalu banyak, oke. Oke, baiklah teman. Penting. Lagi satu lagi yang penting teman di sini adalah pastikan semen Anda ini tidak diganggu oleh hewan-hewan seperti kucing dan ayam, oke. Itu juga boleh mengakibatkan pokok semen kita ini akan menjadi patah dan mungkin melambatkan proses penyuburan kita. Oke, baiklah teman-teman, saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini.
Semoga manfaat, terutamanya para rakan-rakan yang masih tidak tahu lagi langkah sunnah yang kita perlu lakukan dengan semaian ranting pokok menggetas yang kita ingin jadikan sebagai sebuah bahan bonsai, dan insyaAllah akan menjadi sebuah bonsai di masa yang akan datang. Okey, baiklah teman, seperti biasa sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, marilah kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Nabi Muhammad SAW, dan mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya dari dunia saudara. Jom kita sama-sama berselawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim. Baiklah teman, sekiranya anda merasakan perkongsian saya pada kali ini bermanfaat untuk anda ya, silakan subscribe, like, tekan lonceng dan share ya. Semoga dengan perkongsian anda dan subscribe daripada anda akan dapat membantu perkembangkan di channel Nazir Abdullah. Okey, dan bersemangat kepada saya untuk terus berkongsi ilmu-ilmu berkaitan pembonsaian. Ini adalah mengikut pengalaman saya sendiri ya teman-teman. Bukan bertujuan untuk mengajar, tetapi sekadar berkongsi pengalaman. Bagi teman-teman yang masih lagi belum subscribe, silakan subscribe ya, kerana subscribe itu sangat mudah. Okey, marilah kita berkongsikan ilmu yang bermanfaat. InsyaAllah kita juga akan mendapat syafaatnya ataupun mendapat apanya. Baiklah, cukup sekali sampai ini dulu untuk perkongsian sekali ini. Nanti saya akan kongsikan langkah yang ketiga, apa yang kita perlu lakukan kepada semaian pokok menggetas kita sini. Baiklah teman, salam satu bi, salam bonsai. Assalamualaikum, bye bye.